Wish, bapak laju dah 124 dah. Wow. Banyak soalan. Ada Q&A. Alamak, lupa pula aku. Sekejap. Alamak, kantoi lah. Prek. Yo, song. Hai. Jom jawab soalan Q&A. Jom. Q&A tu apa? Okay, so first question daripada Veronica. Pertama, more Ramadan craft please. Okay, Ramadan craft nanti aku record sebab lagipun server tu cepat sangat full lah. Masalah. Patutnya buat lebih. Tambah lagi kan. Tapi kalau tambah lagi nanti crash. Buat private untuk aku. Nombor 2, face reveal. Hihi. Face reveal eh. Ha, ini dia muka aku. Handsome. Sak. Wah. Puh, six pack. Nombor 3, dari negeri mana? Johor. Nombor 4, video bagi lama lagi lah please. Bukan tak nak bagi lama. Internet aku masalah, tak. Internet aku dapat separuh daripada plan yang aku beli. Wah, masalah. Yang next daripada Rox. Tanya boy, soalan pertama, nama full, mantan. Aku tak faham kenapalah ramai yang salah sebut nama aku. Terang-terang kot, mantek. Bukannya mantan ke mantak ke benda. What the heck. Nama sebenar aku adalah Muhammad. Soalan kedua, ada tak member yang hina kau jadi YouTube? Tak ada. Sebab aku dah besar nak jadi manusia bukan YouTube. Tiba. Dalam team NJY kau akan pilih siapa? Kita jadi Mansong dulu. Mansong, kau nak pilih siapa Mansong? Boleh sensor lah ni. Bukan jadi nanti timbul pergaduhan nanti. Okay, kalau aku lah. Aku pilih Aki lah sebab aku rapat dengan dia kan. So, yeah. Kalau kau Mansong? Aku pun pilih Aki juga sebab aku suka tengok live stream dia. Nombor 4, ada adik perempuan tak? Kalau ada nak nombor. Okay, seterusnya daripada Empathic Gaming. Bila nak buat animation baru? Aku dah plan untuk buat apa ni, animation untuk Ali Merdeka. So, tunggu je lah. Seterusnya daripada siapa lagi? Overlord, iaitu Mansong sendiri. Boleh sensor tak? Tak nak bagi identity tu ubah. Tak ni, what face camir ke mantek soalan ke? Benda kau ni soalan ni lah. Soalan bahasa Melayu. Kalau korang nak tahulah I Mansong ni, dia ni half Korean. Tapi masalahnya dia ni tak ada cakap Korea. Aku belajar lah. Tak nak buat face cam ke? Okay, face cam mahal. My face cam macam mana nak beli? Hashtag donate to mantek. Okay, next question daripada M Haikal Gaming. Satu, duduk mana? Duduk rumah mana? Lah. Yes, duduk rumah. PKP kan? Duduk rumah lah. Alhamdulillah. Yes. Nombor 2, boleh ajar aku dengan Mael buat animation? Mael tu siapa firstly? Nak ajar buat animation tu buat animation tu aku maybe plan nak buat tutorial guna MyEmator. So, yeah. Nombor 3, subscribe aku punya channel boleh? Dah lama dah subscribe, dek. Kau dah subscribe ke? Nombor 4. Kenapa nak jadi YouTube? Saya tak nak jadi YouTube. Saya nak jadi manusia yang bagus. Kan, Mansong? Ya. Yeah. Kenapa minat buat animation? Wah, okay, panjang cerita je. One eternity later. Habis. Sementara dia PKP ni, kita bagilah orang apa ni, hiburan sikit kan. Macam tu kan. Dia kata dia tu bosan, tak ada buat apa. Soalan seterusnya. Jom masuk Discord aku. Bagi link lah. Mana Discord? Mana? Okay. Nombor 7, dah ada group ke? Oh, tak ada. Lagipun aku malas nak masuk group ni. Okay, next. Next question daripada Irham2K5. Q&A, okay. Kenapa nak libatkan aku? Ini bukan imam ke? Bukan imam ke ni? Ini jantan Aki. Dah ada bahan konten kan? Dah quality konten nak buat macam ni. Next question daripada dia ada Aki Sakura. Yes, ni, Aki ni, Sakura. Q&A, sifu saya. Konnichiwa, Anantanom. Desu. Wah, soalan yang sangat bagus. Apa maksudnya? Maksudnya, puasa ke tak? Tiba. Seterusnya, daripada Syakir Gamers. Boleh tak aku join kau punya animation dan aku jadi voice actor? Boleh. Cuma tunggu nantilah aku plan-plan. Dah siap plan-plan semua tu, baru aku panggil kau, okay? Okay. Nombor 2, macam mana kau boleh tarik minat buat animation? Don't know, dah memang rasa macam dah boleh buat animation je. So, buatlah. Yang harapan tu aku buat cikai-cikai je. Tak adalah yang buat sangat. Nombor 3, apa perasaan kau bila kau first time jumpa NJMY? Dia punya perasaan dia. Macam tu aku first jumpa ni lah. Aku cakap dengan KD lah. So yeah.
Mansong, ada apa perasaan kau kalau kau jumpa ni agent gue? Dia orang manusia jadi tak ada apa-apa. Bro. Kau suka buat animation macam ha? Macam apa? Nombor 5. Kau buat animation waktu macam mana? Hey, waktu free lah, pergi lagi-lagi time PKP ni kan. Buat lah, pergi kan. Next question daripada daripada Cube Malay. Nombor 1, kau duduk mana? Aku duduk atas kerusi. Nombor 2, kau suka Minecraft ke Roblox? Sebab aku selalu nampak kau main Roblox je. Hey, baru first video aku post pasal Roblox. Well, sekarang aku dah tak main Roblox disebabkan oleh sesetengah orang tu. Mantek koyak tu, dia jenis sangat mana tu ada. Mana ada? Kan ambil kan gong-gong-gong. Bodoh lah. Okay, nombor 3. Spek PC apa? Okay, aku letak list kat sini eh. Baca, pandai-pandai baca lah eh. Nombor 4. Ada mikrofon lebih tak? Mic saya pecah sebab monitor jatuh atasnya. What the heck? Macam mana monitor boleh jatuh atas mic kau lah? Terbang kot. Itulah. Nombor 5. Tahun ni layak anime apa? Perbanyak lah. Nak kulis ke? Gundam Build Divers Re-Rise. Snack soalan daripada Tia Pinky. Soalan pertama, apakah yang membuatkan anda rasa minat untuk membuat Minecraft animation? Sebab Minecraft animation ni senang. Nombor 2, macam mana nak buat Minecraft animation? Senang je. Senang. Tunggu tutorial akan datang nanti. Yes, buka YouTube. Allah, kat channel aku. Lepas tu tekan bell kalau ada kat sini. Nombor 3, apa cadangan yang anda tempuhi ketika membuat Minecraft animation? Banyak cabarannya. Contohnya macam Mansong ni. Aku tengah buat animation, dia sibuk nak nyanyi. Nyanyi lagu apa tah, aku tak tahu. Okay, last question daripada YouTube. Daripada Psych FZ. Aku sebenarnya dah kenal kau. Aku still nak tanya. Bila boleh aku join voice actor sekali? Boleh je nak join. Tunggu arahan aku je. Macam arahan PKP pula kan. Okay, next. Soalan daripada Instagram. First soalan daripada Pemburu Ego. Soalan pertama, mana kau dapat nama mantek? Okay, pada zaman dahulu ada seorang budak ni, okay, dia buat satu YouTube channel gaming. Nama YouTube channel tu adalah The Aiman Gaming. Lama-lama orang pendekkan nama dia jadi TAG. Lepas tu budak tu letaklah nama depan dia sendiri, jadilah Aiman TAG. Tetapi kawan-kawan dia selalu ngejek dia, mantek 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 mantek, sampailah dia fikir nak guna nama mantek. Yes. Tepuk sikit. Aku tak dengar sebab aku pakai RTX voice. Nombor 2, apa yang motivate kau untuk buat animation? Tenang je, aku ada tujuan aku untuk buat animation ni. Maksudnya macam, okay, aku buat animation ni especially untuk tunjuk dekat, untuk tontonan ramai. So aku kena buat betul-betul lah. Okay, next question daripada M. Haikal lagi. Kenapa famous? Ajar aku macam mana nak buat karakter kau nampak kurus. Maybe in the future aku akan post video pasal rig aku. So nanti korang boleh download. Yeah. Next question daripada Nazim Fahman. Spek PC boleh tengok dekat sini ya. Okay, next question daripada Haziq Fahmi 12.underscore. Guna app apa buat animation dan memerlukan berapa? Sekejap, aku kena baca dekat ni lah. Soalan ni memang tak lengkap kan, memang sampai berapa je. Maybe nak tanya berapa lama kot. Guna app MindEmator ya, MindEmator. So benda basic je yang aku guna. Animation harapan tu ambil masa dalam 2 bulan lebih gitu lah. Tapi total semua sekali termasuk aku berehat semua kan, 4 bulan. Next question daripada _Aliham_. Adakah anda telah ada muka? Ya, ada muka. Sekarang dekat aku punya, dekat avatar aku, dekat aku punya profile picture aku ni tak ada. Tapi dekat aku punya ni ada. Aku dah ada muka, so aku dah boleh digelar jantan. Next question daripada Song So Good. Oi, siapa lagi bukan dia ni ha? Upload daily ke? Ikut pada kerajinan aku lah. Kalau aku rajin, aku upload daily. Aku punya soalan terjawab lah. Next question daripada Sophie Anbu. Kenapa mantek ni Aiman? Seperti sebab tu nama dia. Yes, sebab tu nama aku. Boleh tengok dekat bahagian tadi ya. Next daripada I Don't Have Kiki aka Yuri. Dah famous. Ni bukan soalan, ni dah famous. Dah famous, of course. Kau bila lagi? Ni
soalan seterusnya. Next question daripada Nerwini. Maybe aku guess nama dia ni Azwani. Yeah. Kan. Wani kat belakang dia. Kenapa skin tak ada muka? Skin tak ada muka. Eh ada eh. Sorry sikit. Itu masa dekat live Haki yang sebelum ni je tak ada. Sekarang dah ada. Sekarang baru tumbuh. Face reveal. Aish, kena tunggu 1 juta subscriber tiba. Tengok-tengoklah. Follow lah aku kan. Kalau nak tengok face reveal aku, aku selalu post muka aku dekat story IG aku. So yeah. Next daripada King Debat. Oh, King Debat. Patutnya King Debat join now kita punya conversation ni, tapi dia sakit kepala katanya. Bang nak tengok spek PC ha, tengok dekat sini ha. Last question Instagram daripada Ismuaz. What PC did you use? Oh, PC apa? PC desktop tower ni ha. PC desktop tower ha, nak tengok spek boleh tengok kat sini ha. Last question dekat WhatsApp. Okay, last daripada kakak. Soalan ni hanya pasal peribadi kau. Mana ada. Daripada Miss Koyuki. Nombor 1, tarikh happy birthday bila? Birthday aku hari bulan 9. Nombor 2, kau pandai makan apa? Aku pandai makan makanan. Yeah. Nombor 3, kau tinggal kat negeri mana? Aku tinggal dekat negeri Johor. Ya, Johor. Johor. Nombor 4, salam Ramadan dan salam 00. Wah, salam 23,000. Apa se 23,000 tu? Dah 00, tambah 123. Oh. Nombor 5, nanti aku nak duit raya. Kau yang lagi tua pada aku, kau lah bagi duit raya kat aku, bro. Nombor 6, sekian terima kasih. Done. Okay, itu saja semua soalan daripada anda semua. Terima kasih sebab bagi soalan-soalan ni kat aku. Dan terima kasih Mansong sebab teman aku. So, yeah. Sama-sama. So, yeah. So, goodbye. Bye.